gabungkan dia set AB. Okay, set AB. Okay. Macam biasa kalau ada darab, there must be division. So, kalau this one, set A divided by set B, you combine dan you jadi set A over B. Okay, set A over B. Okay. Kalau kamu ada contoh 1 over set A minus B. Okay, how do you want to eliminate the set? Kita tak nak set dalam bentuk fraction. So macam mana kita kena buat dengan apa? 1/2. 1/2 macam mana? Darab dengan denominator. Yes, denominator tu nama dia apa? Dia tak dipanggil denominator je. Ada nama spesifik dia. What is the specific term for that? Kita darabkan dia dengan something. What is the specific name? Kita tak darab dengan denominator je, denominator. Tapi dia kita ubahkan dia punya simbol kan. So kalau sini tolak, sini akan jadi tambah. So atas pun akan jadi plus B. So what is this called? Dia start dengan huruf C. Forgot. Start dengan huruf C. C. Con apa? Anyone remember? Conjugate. Okay, conjugate. Forgot already lah. Conjugate. Okay, conjugate. So bila dia macam ini, kamu just ambil dia. So this one ada lah. So set A plus B. So this one akan jadi apa? A minus B saja. A minus B. Okay, A square minus B square. A minus B. Okay. Raya project. Okay. So that one je lah. Okay. Untuk set very simple sahaja. Apa lagi yang penting untuk set? Sekejap saya nak tengok. Okay. Sekejap. My bulb suddenly turn on. Okay. So 10 tolak. Okay. Like that. Okay. Very simple saja. Okay. Untuk conjugate. So conjugate. Okay. Conjugate macam tu je. Okay. Kalau kamu ada contoh 1 over A plus set B. Kalau dia macam ni. So kita tak nak. So kita darab dengan conjugate dia. So A minus set B over A minus set B. Ingat dia punya simbol kena berubah ya. Okay. So this one akan jadi A minus set B. So dia akan jadi A ni over A square minus B. Okay. A minus B. Sebab initially kan kamu akan dapat A minus A square. Okay. Square root A. Ni square tolak. No. Okay. So dia adalah A plus set B. Okay. Bila kamu darabkan dia dengan conjugate, dia akan jadi tolak kat sini and each term ni kena dapat square tau. Each term ni kena dapat square. So ni akan jadi A square. That's why A square ni tolak. Ni sebab dia dah set. So set jumpa dengan square dia akan cancel. So that's why this one jadi B saja. This one, that's why this one jadi A tolak B. Sebab meaning that set A ni dia dah square kan. Tolak set B dah square kan. Okay. Cancel lah. Cancel. Sebab tu jadi A minus B saja. Okay. This one kena recall balik lah macam mana to solve yang berkaitan dengan set. Okay. And last but not least adalah law of logarithm. Okay, bawah sikit sini. Sebelum kita buat soalan law of log. Okay. Logarithm pun tak banyak je. A few je. Okay, mana law of logarithm? Laws of logarithm. AMP. Tak adalah banyak sangat law dia. Okay. So kalau log AB is equivalent to what? Log AB. Log A plus log B. Yes, correct. Log A plus log B. So kalau log A over B, this one is division power law. Not power law, multiplication law. Multiplication law, yes. Product law. So this one akan jadi tolak lah log A minus log B. This one is division law. Division, saya tak sure betul ke tidak dia punya law, tapi berkaitan division law. And last satu lagi adalah power law. Okay, power law, contoh log A to the power of n. So what would happen kalau power law?
N pindah ke depan. Yes, and bawa ke depan. So dia akan jadi N log A. Yes, this one is power law. Okay, power law. Okay, and then remember if you have log dia punya nilai dengan base dia sama. Contoh log A base A. So what will happen? Equal 1. to 1. Yes, correct. Equal to 1. Okay. So contoh dia bagi 2. So senang sajalah. Maksudnya dia 2 darab dengan 1. So contoh 2 darab log A. Macam tu je lah. So dia akan jadi 2 log A. Jadikan dia dalam bentuk power law. So bersamaan dengan log A base A kuasa 2. Okay. Kuasa 2. Sama je lah kiranya. Okay, that one kalau dia bagi equal to 1 ke equal to 2, equal to 3. So kamu nak samakan log kan, base nak sama. So kamu tengoklah soalan belakang kiri dia tu log tu base apa. Okay, lepas tu buat macam ni, 2 darab 1. Kalau 3, 3 darab 1. 1 kita tahu dia adalah log, nilai ni sama dengan base dia. Lepas tu kita buat jadi bentuk power law punya bentuk. Okay. Then log, apa lagi log? Let me see. Kalau nak samakan base, okay, remember if you want to samakan base. Contoh kamu ada log A base B, okay. So contoh kita nak samakan kepada log 10. So log A base 10 over log B base 10, okay, like that. So why we suka tukar kepada base 10? Because dalam calculator you can directly find the value for log 10. So selalunya kita tukar kepada base 10 lah, but depends on question lah. If the question asks you to change into log base 5, tukarlah log base 5. Okay, log base 2, something like that. Okay. Apa lagi? I think that's all. Start log. Okay, log. Okay. Okay, daripada log nak jadi indices. Okay, daripada indices nak jadi log. Macam mana jadi? Contoh kamu ada 3 to the power of A is equal to N. Okay, how do you change this into log form? This is index form. Macam mana benda index nak jadi log form? A is equal to, yes, okay, log 3 N. Okay. Okay, base dia masih sama. Ingat ni adalah base untuk index form. So base dia pun sama, log 3, log N base 3 equal to, ini dalam bentuk log form. Okay. Kamu boleh vice versa lah, sama je lah. Okay. Yes, that's okay, I understand. Log N base 3 equal to A. Log N base 3 equal to A. So that's the recap untuk law of third, law of indices dengan law of logarithm. Okay. So nak fahamkan lagi tengoklah balik nota-nota kamu sebelum ni. So now kita akan buat dia punya soalan. Okay, first question number 1. Okay, question 1 is about what? SPMRSM. that's it. SPMRSM 2016 paper 1. Paper 1. Okay, question gives you 18 2 to the power of x equal to 2 plus 2 to the power of x plus 1. Okay, dia suruh apa? Solve kan? Okay, solve the equation. Mark these 3. Solve the equation. So first and foremost, tengok ya, this one dia tak melibatkan darab, dia just melibatkan tambah. So bila melibatkan tambah, kamu cuba kumpulkan yang sama. Okay, cuba kumpulkan yang sama. 2 tambah 2. Okay, kumpulkan yang sama. So macam mana? First, kamu buka dulu ni. Plus 1 ni. Okay, sebab ini kan kuasa X. Ini kuasa X tambah 1. Kita, kalau boleh kita nak jadikan dia sama kuasa, so jadikan kuasa X only. Okay, to the power of X. So, 18 2 to the power of X is equal to 2 plus, okay, 2X. Okay, plus maksudnya didarab dengan 2 kuasa 1. 2 to the power of 1. Okay, like that. So kamu expand kan dia. Okay, tadi which is equivalent. This one sama macam law yang first tadi. Okay, law yang this one. Okay, AMN. So darabkan. This one. Okay,
next one. A m plus n, so a m times a n. Okay. So dia jadilah macam tu, and then tulis balik, so 18 2 to the power of x 2. Bawakan 2 ke depan 2. Kita nak jadikan dia sama dengan ini. So bracket 2x. Okay. Mana yang ada x tu kamu jadikan dia sebagai objek sekarang. So contoh sebagai sini jadikan love. Kumpulkan mana yang ada love. Okay. So this one kena pergi sebelah sana. Okay. All tu termasuk 2 kat depan dia lah. So dia akan jadi 18 2x minus 2 2x equal to 2. Okay. Like that. Okay, now love yang ini kamu ada 18. Love yang ini kamu ada 2. So berapa lagi tinggal love? How many love are there? 2, 18 minus 2, 2 to the power of x, 18 minus 2, yes. Okay, kamu this one, sorry, tan dia factorizekan, okay, dia kumpulkan 2x tu, okay. Jadikan 2x 18 minus 2 sama juga 2. Okay. Which is sama dengan 2x. Berapa this one? 18 minus 2, 16 lah. Equal to 2. That's why saya kata 18 ada love. Love ada 18. Tolak dengan ada 2 love. So 18 tolak 2, 16. So pun boleh buat juga macam tu. Okay, and then bila dah kumpul macam ni, so satu je lah kamu punya love ni. Ini je lah yang kamu nak cari. So kamu pindahkanlah yang ini pergi sebelah. Okay. And because dia bracket, bila bracket pergi sebelah dia jadi division lah. So 2x is equal to 2 over 16. Okay, 2 over 16. Okay, and then simplify. So 2x is equal to 1 over 8. Okay, and then remember 8. Boleh tak 8 tu kamu samakan dengan base 2? 8 is equal to berapa base 2? 2, 3. 2 to the power of 3, yes. 1, 2 to the power of 3. Okay, satu dalam bentuk fraction, satu dalam bentuk normal. So kita jadikan ini dalam bentuk fraction. So this one akan jadi normal. This one akan jadi berapa? Tadi saya dah tunjuk dah. Yes, 2 to the power of negative 3. So now kamu dah ada base sama, satu single number. So comparekan dia punya index. So your x is equal to negative yeah, like that. Okay, itu jalan kerja dia. Okay, panjanglah sikit. Tapi yang panjang pun sebab apa? Sebab saya just buat simple step je. Kamu nak buat laju-laju pun boleh if you are already expert lah. But if you want to be careful, then you can do it one by one. Kerjakan step satu-satu. Okay, so this is how you get the answer. Okay, simple saja. Step 1. Okay, this one kalau melibatkan tambah. Okay, tambah atau tolak. Bila dia melibatkan plus or minus, kamu kena kumpulkan unknown yang sama, which is this one, unknownnya apa? X. So jadikan unknown dia sebagai love sekarang. So kumpulkan love tu kat tempat yang sama. Okay, then barulah teruskan and then factorize kat sini supaya unknown kita tu kat depan yang boleh kita selesaikan kat belakang dia. And then buat algebra macam biasa. Okay, that one kalau dia melibatkan plus. Okay, dia melibatkan plus or minus. Okay, this one kamu boleh compare dengan, saya compare kan. Tengok SPM MRSM yang soalan yang 2017 punya. 2017. Okay, yang this one. Okay, yang paper 1 punya this one. Okay, solve the equation. Both are solved juga. Okay, tengok ini kita buat sebelah-sebelah. Nak tengok dia punya bentuk. Okay, paper 1. Question give you 81 times 1 over 27 to the power of y equal to 9 to the power of 2y plus 1. Okay. So bila dia macam ni, kamu tengok apa yang membezakan dia. First, this one is plus. Tengok this one is multiplication. Okay. So kalau dia melibatkan plus or minus, kamu kena kumpulkan same term, which is 2x lah ini. Tapi kalau dia melibatkan darab atau bahagi, kamu boleh directly solve. Okay. So macam this one. Cuba fikir, 81, 27, 9. Ada tak base yang paling kecil yang where every numbers ni ada? Kita nak tukar dulu kepada base. Yes, base 3. So 81 is 3 to the power of? 4. 4. Okay.
times 1 over 27, 3 to the power of berapa? 3. 27. 3. Ingat dia jumpa lagi dengan power. So kamu kena bracket kan, jumpakan dia dengan y tu. Okay, 9 is 3 to the power of 2. Bracketkan dulu 2y plus 1. Okay, and then tadi kita tahu apa jadi kalau ada bracket, kamu kena gabungkan dia. A, M, N. Darab lah. So pun darabkan. So 3 to the power of 4 times 1 over 3. 3 darab y, 3y equal to 3. This one kamu kena jumpakan 1 by 1. Okay, 1 by 1. 3 to the power of 4y plus 2. Okay, ada lagi tak kita boleh guna law indices punya law? What law is that? 1 over 1 over this one. So this one akan jadi apa? What will happen to this one? 3 to the power of negative 3y. Yes, equal to 3, 4y plus 2. And then next, ada law lagi tak kita boleh guna? Semua dah base sama. 3, 3, 3. Kalau darab, apa jadi dekat dia punya index? Dia tambah. Plus. Plus. Itu yang saya nak dengar. So dia akan jadi 3, 4 plus, bracketkan dulu, negative 3y. Equal to 3 to the power of 4y plus 2. Okay, now you already have one term base 3. One term base 3. Belah kiri, belah kanan. Apa yang kamu kena buat now? Compare index. Yes, comparekan index these two. Okay, these two. So you will have 4 plus jumpa minus jadi minus 3y is equal to 4y plus 2. Okay, so nak senang, so pindahkan 3y ni pergi sana, negatif ni, supaya dia jadi positif. So secara tak langsung 2 ni, tu dia ada side lah. So 4 minus 2 is equal to 4y plus 3y. So 4 minus 2 is 2. 4y plus 3y is 7y. So your y is equal to? What is the value for your y? 2 over 7. Yes, 2 over 7. So this is the answer. Okay. Okay, tengok directly, tengok this one. Itu cara dia. Kalau dia melibatkan darab dengan darab, multiplication or division, you can directly solve. Just samakan base. And then buatlah semua law dia. Okay, but for this one, kalau melibatkan plus or minus, first you need to make sure that you ada satu term yang sama. Macam this one, 2x dengan 2x. And then you kumpulkan dulu x yang sama. And then factorizekan dia. And then solvekan mana yang perlu. And then you transfer one by one and do all the algebra lah. Okay, this one very simple saja. Okay, as long as you know lah, 81, 27 dengan 9 tu boleh jadikan kepada base 3. So, bila dah jadi base 3, baru we do all the law yang boleh digunakan. Okay. So itu dia punya differences. Okay. So kalau kamu jumpa dalam soalan UF nanti kamu nampak ada perkataan plus. So this is how to solve it lah. Kalau kamu jumpa dia punya operation dia times or division, ini dia punya method dia. Okay. Saya dah tunjuk sebelah-sebelah supaya nanti kamu boleh bezakan kalau kamu nampak dalam soalan macam mana kamu nak solve dia. Okay, like that lah. Okay, like that. Okay, now kita continue dulu experiment 2016 question number 2 yang kita skip tadi this one. Okay, before we move on to question number 2, is there any question regarding these two question? Question 1. No, okay. sir. No, okay. So as long as you can differentiate between plus dengan multiplication, plus minus, multiplication division punya solving method, then you can do it lah. Okay. So now experiment, kita buat dulu. Experiment SEM 2016 yang question number 2. Indices ni dia keluar paper 1 saja. Tengok semua dalam paper 1 saja ya. SPM-RSM 2016 paper 1 question number 2. The question asks you. They gave x is equal to 5a. Y is equal to 25b to the power of b. And then they ask you to form log 625x of tadi. Base ZY over ZY base 25 in term of ni change into in term of A and B.
Okay, in term of A and B. Okay, now first tengok dulu. This one is 25, this one is 5, this one is 6 to 5. Okay, base apa yang paling kecil sekarang? Sebab semua tu boleh dijadikan sama base. Base apa? 5. Yes, base 5. So kita tukar semua kepada base 5 dulu. Macam mana nak tukar kepada base 5? Okay, first change base. Base tu kita tengok kepada this one jap. Okay, tengok pada yang log ni. Okay, tadi saya dah tunjukkan cara nak change base. Okay, ingat kalau nak change base, log A base B. Kalau nak tukar kepada base C, dia akan jadi log A base C over log B base C. Okay, ini. So this one sama je lah. So kita ada log first 6 to 5 X over Y set tu saya tukar kepada kuasa 1 over 2. Okay, because it's just the same thing. Base 5 over log 25 base 5. Okay. So first thing first, saya tukarkan base dia. Mungkin cara kamu, mungkin kamu berbeza. Okay. Ada a few other things yang kamu boleh buat, bergantung lah. Okay. As long as the method is correct and the final answer is same, then it's correct lah. So, first change base 5, lepas tu 6 to 5 is 5 to the power of berapa? 1. 5 to the power of 4. okay, 4x okay, over y 1 over 2. Okay. Now this one, log 5, 25 is 5 to the power of 2. Okay, 5 to the power of 2. Okay, bila dah sampai sini, okay, tengok yang this one, fokus pada this one. This one, kamu boleh simplifykan dia. Guna log punya, guna log punya law. Okay, tengok. Dia akan jadi log base 5. Okay, this one is 5 to the power of 4 times x. Okay, ini maksud dia darab. So, bila darab, macam mana kita nak jadikan dia? Kita boleh kembangkan dia jadi apa? Dia akan jadi apa kalau darab? Okay, boleh jadi plus lah kalau darab. Tadi saya dah tunjukkan mana plus log. Okay, this one. Log AB dia akan jadi log A plus log B. Okay, so we can change it. Dia akan jadi log 5 to the power of 4. Okay, darab jadi tambah log x base 5. Okay, now kita ada division. Bila division, dia akan jadi apa? Tolak. Log y 1 per 2 base 5. Semua dah dalam base 5. Everything is in base 5. Okay, and then this one. Okay, and then this one saya jadikan dia sebagai apa? Power law. Okay, this one guna power law. Power law. This one saya guna multiplication dengan division law. And division law. Okay, so dia akan jadi this one pun boleh guna jugalah. Tak apalah, saya buat satu-satu. Okay, so dia akan jadi 2 log 5 base 5. Okay, now solvekan terus. So this one pun boleh jadi power law juga. Okay, so dia akan jadi 4 log 5 base 5. Okay, log 5. Tadi kita dah tahu x ni is equal to 5 to the power of A. Okay, 5 to the power of A. Okay, so pun tulis je lah. Banyaknya sama dengan plus A kita A 5 to the power of A minus log 5 base 5. Y kita tadi 25 to the power of B. Okay, 25 B dia jumpa dengan 1 over 2. Okay, and then this one tinggalnya this one jadi 1 so over 2. And then solvekan lagi, this one jadi 1 4. Okay, this one apa kamu boleh buat dengan dia? Guna apa dia? What kind of law kamu boleh guna kat dia? Law apa itu? Power law. Power law, betul Canda. So 4 plus A log 5 base 5 minus. Okay, this one ni kena buat satu-satu dulu. Jadikan dia kepada ni 25 ni. 25
kamu boleh jadikan dia 5 kuasa 2. Okay, 5 to the power of 2. Okay, so dia akan jadi log 5 minus log 5 is 5. 5, 2B darab dengan 1/2. Okay, this one kamu boleh cancel. Okay, tu just simple math lah. Okay, simple math. Kamu over 2. Okay, so and then this one 1. So 4 plus A. This one tengok. This one pun kamu boleh guna power law. Bawa kan? Saya tulis dulu lah. Minus log 5 base 5 to the power of B. Okay, dia akan jadi to the power of B. So B tu saya bawakan dia ke depan nanti. Over 2. Kamu akan dapat 4 plus A minus B. This one akan jadi equal to 1. So tak perlu tulis dah. Over 2. Dapatlah jawapannya. Okay, that's the final answer. Okay, ada certain mungkin kamu guna different method lah. Okay, mungkin kamu guna this one X equal to 5A, kamu A 5 to the power of A, kamu jadikan dia kepada log form. Okay, dia akan jadi log X base A equal to 5. Okay, mungkinlah. Okay, up to you. Dia berubah. Betul tak? Terbalik. Balik. Log X base 5 is equal to A. Okay. So bolehlah kamu ganti kat sini nanti. Tadi yang mana yang ada X, this one. Dia jadi A. Directly terus jadi A. Tergantung kepada how you solve the question. So this one boleh terus jadi A. Okay. And then this one pun samalah. Okay. So this one X is equal to 25 log to the power of B. Dia akan jadi log X base 25 is equal to B. Okay, tapi this one panjang sikit lah jalan kerja dia kena soft. Okay. So as long as your method is correct and your rules yang kamu guna tu betul, bolehlah. Okay. Dan jawapan kamu sama. Ada orang mungkin dia dapat jawapan dia mana? Sama dengan 1/2 plus A over 2 minus B over 2. Okay, just the same. Okay, just the same. Bukan 1/2, this one is 2. Sorry. This one akan jadi 2. 2 plus A over 2 minus B over 2. Okay, pilihlah which method you use. Okay, this one untuk SPM-RSM 2016 paper 1. Kita tengok yang this one. Solve this question, this one. Okay, solve the question. SPM-RSM 2017 question 2. Okay, this one pun simple sahaja. Okay, SPM-RSM 2017 question 2. Okay, dia bagi okay, 2 log M plus 2 base M minus log M plus 6 base M equal to 1. So how to solve this? Okay, how to solve this? First, saya guna law. Okay, this one. Okay, this one. Okay, saya gunakan dia, jadikan dia law. This one bawa pergi ke atas, guna power law dekat dia. Okay, power law. Supaya saya boleh kumpulkan nanti. So log M plus 2 to the power of 2 M minus log M plus 6 M is equal to 1. Okay, tengok sekarang both log M saja, dan kita ada tolak. So kita boleh guna division law. Okay, division law. So kamu akan dapat log M plus 2 to the power of 2 over M plus 6 base M equal to 1. Okay, equal to 1. Okay, like that. And this one, nak senang, change into index form. Okay, index form. So, bila kita change into index form, senang sahajalah. Okay, bila kamu change into index form, ingat balik macam mana. Tengok macam mana kamu nak tukar kepada index form. Mana index form? This one.
Okay, macam ni je. Okay, so base kuasa ini sama dengan ini. So, bila kamu tukar kepada index form, kamu akan dapat this one is equal to M kuasa 1 equal to M plus 2 square over M plus 6. Okay, dia jadi macam tu. Saya dah tukar change into index form. So M to the power of 1 is M. And now kita buat simplification biasa je lah. So M is equal to this one, M square plus 4M plus 4 over M plus 6. And then this one transfer ke sebelah. Kamu akan dapat M square plus 6M is equal to M square plus 4M plus 4. These two akan cancel sebab bila saya transfer ke sebelah, dia tolak, terus kosong. Then selesaikan this one, saya transfer ke sebelah. So 6M tolak 4M is equal to 6 equal to 4. So 6M minus 4M, 2M, 4. So your M is equal to 4 over 2. Okay, that's the answer. Okay, that one. Itu cara kerja dia. Okay, pendek saja, tak ada panjang pun. Okay, like this. Okay, first saya guna all the laws that I can use. Okay, use all the law that I can use. Simple je law nya, power law dengan division law. And then bila dah dapat dalam bentuk macam ni, cantik ni. Okay, bila dah bentuk macam ni kat sini ni, I change into index form. Okay, I change into index form. Okay. And then boleh terus selesaikan. Okay, and then you can terus selesaikan. Okay. Teruskan sama saja. Dah siap. Okay, that one. Untuk no question for cert lah sebab this one KBSM punya syllabus, so no question for cert. Nanti kamu cari je lah dalam buku-buku latihan kamu. Okay, so now we move on to progression. Okay, progression. Okay, progression ada berapa jenis? Dua, apa dia? Apa nama dia? Arithmetic dengan AP, geometric, yes, GP. So dalam AP, apa yang membezakan AP dengan GP? D dan common D different. dengan ataupun yes. Kalau this one kita cari nama dia common different. Betul lah tu macam Tan cakap, plus minus. Kalau GP is common ratio. Okay, so nak cari common different dia melibatkan T T2 tolak T1. Okay, common different dia. Kalau GP nak cari common ratio, T2 divided by T1. Itu cara nak cari dia. Ni R, ini D. Okay, that's that lah. Common ratio, common different, R is equal to T2. Okay, and then you remember back lah macam mana nak cari Sn, macam mana nak cari Tn, Sn, S to infinity. Okay, S to infinity macam mana nak cari. Okay, that one semua ada dalam formula lah, simple je formula dia. Tn is equal to what? Tn untuk AP different, Tn untuk GP different, Sn untuk AP pun different, Sn untuk GP pun different. Okay, S infinity only involve this one lah, only involve GP, sum to infinity. Okay, okay. Ini je lah yang penting dalam progression. Okay, so let us try do it together. Okay, nombor satu ni very simple saja, soalan nombor satu. Yeah. Okay, dia kata the first three term. Okay, so maksudnya dia ada first three term. Ingat kalau first term kita panggil dia A, second term T2, third term T3. Of an arithmetic progression. So ni A, ini T2, ini T3. Find the smallest value. Dia nak smallest value of n. Okay, maksudnya dia nak cari Tn. Smallest value of n, such that n term is negative. Okay, dia nak cari, okay, maksudnya dia nak cari n such that nilai Tn kamu tu negative, which is less than 0. Dia nak cari term yang keberapa, find the smallest value. Okay, dia nak cari n yang keberapa such that n term, Tn dia is negative. Bila dia kata negative, maksudnya dia less than 0. Okay, dia less than 0. So kita just guna formula Tn. Okay, kita guna formula Tn. Let I do it
sebelah sini Okay. Very senang saja. Okay. So progression SPM RSM 2017. So kalau yang progression dia boleh keluar dalam paper 1, dia boleh juga keluar both are paper 1. Nanti paper 2 saya tak sure. Tapi this one dia bagi paper 1. Okay. Paper 1. Okay, question 1. So tadi kita ada A kita 89, T1 kita, T2 kita 84, 85, T3 kita 81. Okay. Now cari dia punya D. Okay, ingat D, T2 minus T1, ingat macam tu sekejap. Which is equal to 85 minus 89, which is equal to negative 4. Itu D dia. Yes, betul. T3 minus T2 over T2 minus T1. Ini different lah. 12, 4. No, I mean or. Okay. So I was like, okay, betul. So dia boleh jadi T2 minus T1 ataupun kamu gunalah 81 or one more T3 minus T2. Which is 81 minus 85. Still dapat jawapan sama, negative 4. Okay. Bila dia, inilah bila kamu punya common difference ini sama, this shows that dia adalah arithmetic progression. Dia kena samalah. Okay, now moving on. Kita nak cari di mana Tn kita less than 0. Kenapa saya nak Tn kita less than 0? Sebab dia dah kata change that the n term. Term dia tu value dia negatif. So less than 0 lah. Anything yang less than 0 is negative. Okay. So kita ingat balik formula untuk cari Tn. Tn is equal to A plus n minus 1 times dengan D. Okay, itu untuk arithmetic punya formula. Yes, betul Tan. A plus n minus 1 bracket D. So you just substitute back. So A is 89 plus n sekarang yang kita nak cari. Term yang keberapa? So n sekarang yang kita nak cari, n minus 1. D kita dah dapat, negative 4. This one must be less than 0 because of this. Okay, this one must be less than 0. So and then you solve kan? One by one. Okay, solvekan one by one. So sebawah n minus 1, negative 4. Less than, okay, this one saya transfer dulu ke sebelah. Dia akan jadi negative 89 lah. Okay, and then saya transferkan this one pula. Ingat dia adalah bracket. Bila bracket dia pergi sebelah dia jadi division. So n minus 1. Negative 89 over negative 4. So when you transfer negative, what happened to the sign? Terbalik, yes. So dia akan jadi greater than. Okay, change. Dia berubah arah. Okay, dia berubah arah. So, bila dia berubah arah, dia akan jadi ada simbol tu kat bawah lah. Okay, less than, greater than or equal to. Okay, tapi selalunya kita just guna ini je lah. Greater than. So and then kamu akan dapat n minus 1. Nampak bergerak. N minus. Oh, no wonder. Okay, n minus 1. Okay, 89 divided by 4. Berapa kamu dapat? 22.25, correct? 22.25. And then you transferkan negative 1 to the other side. 22.2, 25 plus 1. So we have n kita 23.25. So is that our final answer? Apa kita kena buat? No, why? Yes, n is equal to 24. Sebab dia kena greater than. Sebab n kita, remember our n is a whole number. Okay, our n is a whole number. So kita ambil yang whole number lah, 24. Okay, n is 24. Itu je lah jalan kerjanya, pendek sahaja. Okay, very simple sahaja. Okay, like that. So A is equal to 89, 85, 81. Okay, like this. Very simple. Okay, just remember je lah cara how to use the formula Sn. Okay, how to use Sn. Okay, now untuk question number 2. Question number 2. This one should not be a problem lah. Okay. Kalau ada apa-apa soalan terus tanya je. Kalau ada apa-apa tak faham, you beritahu. Laju-laju ni sebab we have limited time and this one just for recap lah. Okay.
Okay, number 2, dia bagi apa? Mana? Okay. Harun throw a basketball to point B, okay, on the floor. The ball bounced in such a way that path from semicircle, okay, this one lah, semicircle dia, path dia. Okay, and so on. The diameter of the first semicircle, dia kata this one, is 12.8, okay. And the diameter of each subsequent semicircle, maksudnya kemudiannya is half the diameter of previous one. Maksudnya ni akan jadi 1/2 daripada 12.8. So this one akan jadi 1/2 daripada this one yang sebelum dia. And this one akan jadi 1/2 daripada this one. That one. Okay, dia makin mengecil. Diameter. Okay, find the smallest number of semicircle. So dia nak tahu semicircle yang keberapa number. Such that the total distance travel by the ball melalui path dia tu, dia punya arc tu is greater than 40. Okay, bila kamu nampak perkataan total distance, total distance maksudnya dia adalah sum. So Sn, lepas tu dia kata greater than 40. Itulah sebenarnya yang dia nak. Okay, total distance travel. Okay, Sn greater than 40. So first and foremost kita kena detect dulu. Dia kata total distance travel. Mana satu dia punya total distance dia? 40. No, from this. Yang this one. Total distance travel dia adalah pergerakan apa dia? Adakah yang arc ini ataupun yang straight diameter? Macam mana? Mana satu? This one kan? Dia punya total distance. Okay, this one. So D sebagai A. Ini sebagai T2. Ini akan jadi T3. Ini akan jadi T4. So apa nama benda ni? Kita panggil ni. Ni. Dia bagi diameter. So this one. Yang sewarnakan merah tu dalam semicircle, dia ada full adalah circumference. So kalau sebahagian je kita panggil apa? Circumference. Sebahagian kita panggil apa? Semi-circumference. No. That one, this one je. Kalau separuh, kan kalau full kan kamu akan panggil dia sebagai circumference. Sektor. No, sector adalah yang ini sector. Yang kat ini saja. Semi perimeter, no. Arc, yes, that's what I want to hear. Arc. Okay, arc. So this one kita kena carilah length of arc dia berapa. So what is the formula to find length of arc? Ingat lagi tak formula to find length of arc? Jam jap. 1/2 pi d diameter. 1/2 pi d diameter. Okay. Because semi mah, yes, betul. Sebab dia semi, so 1/2 kat depan. Jadi tak dia just pi r je, pi d je. Okay, betul. So 1/2 pi diameter. Okay. So diameter kita dah tahu 12.8, lepas tu dia mengecut. So first and foremost kamu kena buat apa? Kamu kena cari dulu dia punya nilai dia. So first cari A. Nak cari A, 1/2 pi D-nya 12.8. Okay. Saya tak nak guna yang ni. I don't want to use this. Nanti jawapan dia tak betul. Okay. Dia ada mistake sikit. So bila kamu kira ni dapat berapa? 1/2 pi. Pi tekan directly. Kamu jap, Tan, final answer kamu 7 or 8? 8. Kalau 8 kita try lah. Okay, kalau dapat 8, okay, kita try 3.142 pi D 12.8. So your A, berapa nilai A kamu? That is the value for your A. Nilai A kamu, yes, betul, 20.1088. Okay, 108. So that is A. Your T2. Sama jugalah 1/2 pi 3.142. Now diameter dia sekarang dah berubah lah. Which is 12.8 divided by 2. So dapat berapa T2? Yes, betul. 10 point. Yes. And then kita cari satu lagi T3 sebab kita nak cari dia punya common
sama ada common difference atau common ratio. Kita nak differentiate adakah ini GP atau AP. So this one 1/2 3.142. Okay, ni akan jadi 12.8 divided by 4 lah. So berapa kamu dapat? T3. What is your T3? 5.027. Okay. So from this 1, 2, 3, we need to find the common difference atau common ratio. Okay. Tapi this one seterusnya je lah, dia akan jadi common ratio. Okay. Common ratio. Common ratio. Kenapa saya kata common ratio? Sebab directly kamu boleh dapat R is okay T2 over T1 or T3 over T2. Yes, all divided by 2. Yes, so your R is over 10.0544. So your R is equal to 2. Okay. So kamu dah ada A kamu is equal to 20.1088. So your R is equal to 2. Now kita kena cari di mana summation of n kita greater than 40. So 1/2 lah sir. Yang Yes. R tu. 1/2. Bagus. 1/2. Okay. So sum SN untuk GP, apa formula SN untuk GP? Anyone remember? SN untuk GP. Okay. Formula dia adalah A, dekat depan. A, yes. A. Okay, but always remember ya. SN untuk GP kita kena tengok dia punya radius lah, dia punya R. Sebab kita ada dua formula untuk SN. Bila R tu greater than 0, greater than 1 dengan R less than 1. And this one, R kita less than 1. So kita kena guna formula 1 minus R to the power of n over 1 minus R. Like that. Okay, that one. Okay. So kalau R dia greater than 1, baru kita guna yang macam tadi tulis tu. A bracket R to the power of n minus 1 bracket R minus 1. So kita guna this one. Okay, we use this one. Kamu nak guna yang tadi tulis pun boleh, tapi nanti finally dia akan jadi negative value. So kamu kena transfer lagi. Okay, dia still boleh buat. Okay. So let us do it lah kan. So, kita nak cari question tu. Kita nak cari SN. Okay. Okay, jap. Select, delete dulu yang this one. Okay, this one. Kan. Okay. Kita ada A kita 20.1088 and R kita 1/2. So kita nak cari SN greater than 40. So you substitute je lah. So ingat SN tadi is A 1 minus R to the power of n 1 minus R greater than 40. So A is 20.1088. 1 minus 0.5 saya guna point lah, senang sikit. Over 1 minus 0.5. Okay, greater than 40. Okay, saya guna that one. Simple saja. Okay, saya guna 0.5 sebab this one 0.5 lah. Okay, and then buatkan satu-satu. 20.1088 1.05 greater than 40. Ni darab dengan 0.5. Okay, and then 1.05 to the power of n greater than 40 0.5 over 20.1088. Win bukan 1 point lah, 1 tolak. Okay, 1 tolak. 1 minus. Okay, 1 minus. Okay, this one ada yang kira tak dapat berapa? Dapat berapa? Siapa yang kira? Tan ke? What is your answer? 40 times 0.5 over 0.5 over 20. Okay, 20.108. 0.994. Yes. 0.9946. Okay. Pindahkan satu dulu.
Okay. So negative 0.5 and greater than. So this one tolak 1, you will have 9946 minus 1. Simple saja. Okay. Negative 0.0054. Okay, 5. Okay. Dan bila tengok sebelah sini ada negatif, sebelah sini pun ada negatif, kamu boleh cancel. Tapi ingat, bila cancel meaning that this one pun berubah lah. Tak pun, just ingat macam ni je. Sekejap, padam dulu. Okay. So kita pun pindahkan. This one negatif, cancel. Bukan cancel, tukarkan. So 0.5 and less than 0.0054. Okay. Sebab kenapa? Sebab kita bahagi dengan negatif 1, this one pun bahagi dengan negatif 1. Bila bahagi dengan negative number, so that's why dia punya simbol tu berubah. Okay, lepas tu bila kamu dah sampai sini, what should you do? Yes, change into log. Okay, change into log. Into log. Okay, bila kamu change into log, kamu akan dapat log 0.0054. Senang macam ni je lah. Kamu sama ada change into log atau introducekan log ke daripada dua-dua. Kamu akan dapat log 0.5 to the power of n less than log 0.0054. Same thing. So dia akan jadi n log 0.5 less than log 0.0054. So nak cari nilai n, so n less than log 0.0054 over log 0.5. So n less than berapa kat sini? Dapat berapa? Dan kira. Log 0. Kira 0054 over no. Oh yes. Because log 0.5 ni dia less than 1 kan? Yes, correct. Okay, this one. Bagus. Okay. I tak perasan tadi. Okay. Bila kamu pindahkan, ingat dalam ini kalau dia less than 1, nilai dia simbol pun kena berubah. Okay, simbol pun kena berubah. Kalau dia greater than 1, contoh n dia greater than 1 tak berubah. Okay, itu different dia. Sebab log 0.5 kamu dapat negatif kan? Log log 0.5 negative value, maksudnya dia negative value. So bila kamu transfer, simbol pun berubah. Bagus kan? So kamu akan dapat 7.53. So meaning that n is equal to 8. Okay, bagus. Okay, like that. Okay, like that. Okay, bagus. Sekejap. Okay, so tinggal lagi satu lagi yang ini. Yang ini masa dah pukul 1. Sekejap saja laju-laju je. Okay, saja laju-laju. Dalam masa 10 minit je. Give me 10 minit. Okay. So solution of triangle, ingat ada sine rule, cosine rule, dengan ada satu lagi area. Okay. Dalam area ni ada dua. First kena cari guna formula 1/2 AB sin C. Satu lagi adalah guna Heron's formula. Ya, this one very simple lah, kamu kena ingat. Okay, 3 benda ni je, sine rule, cosine rule, area. Okay, yang kamu kena ingat. Okay, first saya terus kira kat sini. Okay, FGE. So dia nak cari yang ini. Okay, they want to find this part. Okay, kamu boleh guna apa? Kamu ada opposite, lepas tu kamu ada satu angle. Boleh guna formula sine. Yes, guna sine rule. So, sebab terus sine angle G over 14 is equal to sine 40 over 10. Okay, so G is equal to sine negative 1 sine 40 over 10 times dengan 14. So, berapa value untuk G kamu? So, angle FGE 64.15.
Tapi remember, tengok kepada bentuk dia ni. Dia ni obtuse angle. So macam mana kita nak cari nilai G yang sebenar? Yes, betul. Sebab apa? Nilai yang kamu cari ni adalah nilai kat sebelah sini. Kamu dapat nilai kat sebelah sini, 64.15. This one kamu kena alert lah. Kamu kena alert. Tengok. Tapi dia lebih daripada 90. So tak boleh. Nilai dia tak boleh 64.15. Meaning that kena guna complementary angle. Okay, guna complementary angle. So angle FGE is equal to 180 minus 64.15 equal to apa? 75.85. 115 kan? 115 point mana sebenarnya pengiraan? 115 point 115. Dapat berapa? Di log ke kat sini. Mana pengiraan tadi? Kat mana pengiraan tadi? 115.85. 85. Okay. Good job. So itu jawapan dia. Itu angle dia. Okay. 115.85. Okay. Now, dia suruh cari next adalah EH. Mana EH? So EH adalah kat sini. Okay. Kamu ada sini 12. Saya keluarkan ya. So EH E sini G. So sini kamu ada 12. Angle kamu tahu 64.15. Kamu nak cari ini. Tak cukup lagi. So first kita kena cari EG punya panjang dulu. Okay. Cari panjang EG dulu. Okay. Nak cari panjang EG senang sahaja. Okay. Nak cari panjang EG. So nak cari sebab kat sini. Tu EG. Guna cosine rule, sine rule juga. Okay, guna sine rule. Okay, guna sine rule. Mana sini pengiraan? Sekejap. Okay, this one. Okay, kamu akan dapat EG over sine 24.15. Okay, kenapa saya boleh dapat sine 24.15? Saya guna yang ini. Ini kamu kira je lah. Kamu akan dapat 24.15. Okay. Over, lepas tu gunalah comparekan dengan 10% 40. So kamu dapat EG kamu equal to 6.36. Okay, 6.36. Bawa je this one pergi sebelah, tarap. Okay, now barulah kamu boleh cari this one EH. Okay, EH. Sebab sini dah dapat 6.36. Okay, nak cari EH kamu guna apa? Sine rule lagi ke? Kena guna cosine, okay? Guna cosine rule. Guna cosine rule. So kamu akan dapat EH is equal to square root 6.36 49 square plus 12 square minus 2 6.36 12 cos 64.15. Okay, this one kamu guna cosine rule. Okay, this one kamu akan dapat square root 6.36 square plus 12 square minus 2 6.36 12 cos 64.15. Okay, so dapatlah 10.86 cm. Dapatlah dia punya length EG. Okay, length EG. Dan question last untuk soalan tu dia minta area EG hash. Okay, so, kamu dah ada area EG hash. So lukis area. This one saya tak nak guna Heron's, saya nak guna cara biasa. Kamu boleh guna dua cara, sama ada Heron's atau area biasa. So saya nak guna area biasa. Kenapa saya nak guna area biasa? Sebab senang je. Okay, this is 64.15. This is 12. Yang belah atas tu adalah 6.36. This one kita boleh guna 1/2. Dia punya apit dia 12 dengan 6.36 sin 64.14. Okay, tekan je calculator. Kamu akan terus directly dapat 1/2 12 6.36
Sin 64.15. 34.34. 34.34. Okay. Kalau kamu ambil this one 4 decimal places, mungkin jawapan dia lagi spesifik lah. Tapi dia akan bagi range nanti. Okay. So ini jawapannya. Okay. Area dia. This one very simple saja cara pengiraan dia. Okay. Dan last kali dia suruh sketch and label a new triangle EFG of different shape from triangle EFG such that the length of EF sama panjang, FG sama panjang, angle 40 sama. So this is ada nama case. Ini case apa? Ambiguous case. Okay, ambiguous cases. Okay, ambiguous case. So sebab dia kata angle tu tak berubah. So bila dia kata angle tak berubah, 14 masih sama, this one sama, this one sama, this one sama. So macam mana kita nak buat? Kita tarik dia ke bawah. Tarik dia ke bawah dan F ni pergi ke sini, panjang dia pun 10. So dia akan jadi right angle tu, isosceles triangle kat sini. Itulah bentuk dia, bentuk yang baru dia. Okay, so bentuk yang baru dia akan jadi macam ni. So situ, ini, like this. Okay, initially this is 14, 10, 40 degree. Okay, ini je dia tak nak berubah. So bila dia tak nak berubah, kamu nak buat macam mana? Kamu tarikkan ini ke bawah. Okay, so ini pun akan dapat 10 cm. So dia akan jadi isosceles triangle. Yes, betul, ambiguous case. Okay, like that. Okay, so bila this one, so nampaklah 40 degree tak berubah. 14 cm ni tak berubah. 10 ni pun, sini pun 10. So ini akan jadi EFG yang baru. E sini, G, sini F, sorry, sini F. So sini akan G prime. Baru. Okay, like that lah bentuk dia. Okay, this one is ambiguous cases. Kena ingat balik ambiguous cases macam mana. Nak determinekan dia ambiguous juga. Okay, so that's all lah untuk chapter 9. Okay, chapter 9 ni simple saja. Okay, kena ingat sine rule, cosine rule, area. Area pula ada dua cara. Satu kedua AB sin C ataupun guna Heron's formula. Guna Heron's, okay. So itu sajalah untuk hari ni. Sorry a bit rushing sebab nak menghabiskan 3 chapter ni. Okay, so nanti just ingat balik lah. Hari Sabtu ini, Saturday pukul 9 sampai 10.30. So if anyone have any problem ke tak dapat hadir ke apa-apa, tell me a few days early lah. Okay, nanti beritahu saya and beritahu saya Josh juga. Beritahu kat grup besar kamu tu. Tak dapat hadir sebab apa. So nanti kamu akan duduk exam tu hari lain. Okay. So that's all lah for today. No question. So if no question, saya panggil nama dulu. Nama yang tak disebut saja direspon. Okay, nama yang tak disebut saja direspon. Nanti nota saya share. Nama yang tak disebut saja respon. Sekejap. Stop recording.